Saya percaya terjemahan makna ini tak perlu diterjemahkan ya. Semua yang sudah mafhum insya-Allah taala. Pada ayat ini kita dapati ada perintah dari Allah Subhanahu wa taala melalui firman-Nya, yaitu wa'tasimu. Ini adalah fi'lul amr, perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Yang perintah ini ditujukan kepada hamba-hambanya yang mukmin. Ini mesti merujuk pada ayat 102. Dan seorang ataupun orang-orang yang disebut ahlul iman, orang-orang yang sudah beriman, apabila mereka diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala, maka mereka akan segera mendengar, memahami dan kemudian mengikuti perintah Allah. Dan hanya orang-orang yang beriman sahajalah yang akan mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala. Salah satu di antara sifat ahlul iman atau orang yang beriman disebut dalam surah An-Nur ayat yang ke-51. Qala ta'ala bismillahirrahmanirrahim, innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum ay yaqulu sami'na wa ata'na ila akhiril ayat. Maka ini perintah dari Allah, wa'tasimu, dan berpegang teguhlah kamu sekalian, bihablillah, dengan tali Allah. Di sini yang di kalimah hablullah telah ada, kita dapati perbezaan pandangan atau perbezaan penafsiran terhadap kalimah hablullah di kalangan para ulama kita terdahulu. Di dalam kitab tafsir At-Tabari disebutkan bahawa telah ikhtilaf para ulama tafsir tentang maksud hablullah dalam ayat ini. Antara lain ada di antara mereka yang mengatakan bahawa hablullah bermakna al-jamaah. Pandangan ini dinukil daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Beliau berkata hablullah huwal jamaah. Sementara yang lain berpendapat bahawa hablullah ialah Al-Quranul Karim dan apa-apa yang ada padanya dari ahdullah, janji atau perintah Allah Subhanahu wa taala. Pandangan itu kita nukilkan daripada Qatadah. Beliau mengatakan hablullahil matin, tali Allah yang kuat ialah Al-Quranul Karim. Ini berasaskan pada satu hadis yang bersumber daripada Zaid bin Arqam dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah bersabda, ala wa inni tarikun fikum thaqalain, ahaduhuma kitab Allah wa huwa hablullah, wa man ittaba'ahu kana 'alal huda wa man tarakahu kana 'ala dhalalah. Hadis riwayat Muslim nombor 2408. Jadi di sini pandangan para ulama, yang satu mengatakan hablullah bermakna jamaah dan yang kedua bermakna Al-Quran. Sementara Al-Imam Al-Bukhari di dalam kitab sahihnya, dalam Kitabul Ilmi, beliau mentabwib babun al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Beliau mengatakan bahawa yang dimaksud dengan hablullah ay dinullah, ay maksudnya ialah Al-Quran was sunnah. Jadi wa'tasimu bihablillahi jami'a, ini perintah dari Allah, berpegang teguhlah kamu sekalian dengan tali Allah, ay dengan
agama Allah, dengan Al-Quran, ya, dengan sunnah, dan dengan al-jamaah. Kemudian pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada seluruh orang-orang mukminin untuk beri'tisam dengan hablullah. Dan yang keduanya, wala tafarraqu, ada larangan dari Allah kepada mereka untuk bertafarruq. Atau dengan makna yang lain, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan mereka untuk sentiasa berjamaah dan melarang mereka dari bertafarruq. Seperti mana di dalam kitab Sahih Muslim dari hadis Suhail bin Abi Salih an abihi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna Allah yarda lakum thalatha wa yuskhit lakum thalatha yarda lakum ay ya'buduhu wa la tusyriku bihi an ta'buduhu wa la tusyriku bihi syai'a wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an. Ada 3 perkara yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Salah satunya ialah beri'tisam dengan hablullah keseluruhannya. Perhatikan di sini ikhwani wa akhwati al-'izzah, bahwa sebelum Allah Subhanahu wa taala memerintahkan orang-orang yang beriman untuk bersatu, untuk berjamaah, Allah lebih dahulu memerintahkan untuk beri'tisam dengan hablullah. Baru perintah yang keduanya, wala tafarraqu. Jadi untuk sebagai yang di permulaan, sekedar keterangan yang tidak seberapa ini, bahwa pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada hamba-hambanya yang mukminin untuk beri'tisam dengan tali Allah, ini dengan agama Allah, dengan Al-Quran dan Sunnah. Dan keduanya, Allah Subhanahu wa taala melarang mereka dari bertafarruq, atau dengan perkataan yang lain Allah memerintahkan mereka untuk berjamaah. Terima kasih, untuk sementara itu saja. Wallahu a'lam.